bangsa dan negara. Jadi saya berilmu, berusaha, berdisiplin, berjaya selamanya. Itulah pokokmu SD Kampung Biak, dan ku ingat selamanya. Pengurusi Ibagu yang pertama sekali yaitu Encik Angin Ambalau, ya. Sekolah ini ditubuhkan tahun 1958. Pada masa itu SK Kampung Bia ialah NVS, ya, NVS Kampung Bia. Bangunan sekolah dibuat sendiri oleh penduduk kampung lah, cara bergotong royong. Dibuat ramai-ramai, satu buah sekolah saja tu. Jadi saya sempat juga bersekolah pada masa itu tahun 1964. Satu bangunan ada empat kelas, dibagi empat. Jadi ada pengalat itu dia gunakan kain saja. Jadi yang sebelah darjah 1, darjah 2, darjah 3, darjah 4. Jadi guru itu sebelahlah mengajar. Yang sana mengajar, sini mengajar, sana sebelah mengajar, empat kelas. Itu yang sejarah. Jadi guru yang pertama sekali bertugas di SK Kampung Bia ialah Cikgu Halim. Cikgu Halim pada masa itu dia seorang saja guru. Dialah guru besar, dialah guru yang mengajar sebagai pentadbir.
Untuk mencapai kecemerlangan semasa, unit kokurikulum SK Kampung Bia telah melibatkan diri dalam pelbagai aktiviti dan telah menempa nama melalui Klub Kebudayaan, di mana aktiviti-aktiviti yang pernah disertai adalah seperti kompang, paya, senam robik, satu murid satu sukan, persembahan tarian kebudayaan, pidato, dan juga silat. Saya Ahmad Kelima, Guru Besar SK Kampung Bia Kinau, ingin menjelaskan tentang dokumen tarikh Klub Kebudayaan SK Kampung Bia Kinau. Sebagai makluman, Klub Kebudayaan ini telah ditubuhkan sekolah ini sejak 5 tahun lalu. Ada juga yang sudah lama ditubuhkan dan sebagainya masih baru. Jadi antara Klub Kebudayaan yang terdapat di sekolah ini ialah kompang, choir, senam robik satu murid satu sukan, persembahan tarian kebudayaan, pidato dan juga silat. Jadi saya selaku guru besar merupakan penasihat kepada Klub Kebudayaan di Kampung Bia. Dari segi pencapaian, klub-klub kebudayaan di Kampung Bia ini memang sudah meningkat dan mendapat tempat sehingga ke peringkat kebangsaan. Jadi untuk maklumat para pendengar, Klub Kebudayaan Tarian yang dikenal sebagai Sumingkai Tumulai merupakan satu persembahan atau satu pasukan tarian kebudayaan yang terjumpakan sekolah ini sejak beberapa tahun yang lalu dan telah mencapai ke tahap yang lebih tinggi, yaitu di peringkat kebangsaan. Peringkat kebangsaan di mana mereka telah mempersembahkan tarian kebudayaan ini, dan selain daripada peringkat negeri, mereka juga telah mempersembahkan tarian kebudayaan ini di peringkat sekolah dan juga peringkat daerah dan peringkat bahagian. Dan selain itu, tarian kebudayaan ini juga sering dijemput untuk mempersembahkan tarian tersebut di majlis-majlis yang rasmi. Untuk persatuan silat sekolah ini, persatuan ini juga merupakan satu persatuan yang begitu cemerlang, di mana beberapa orang murid dari sekolah ini, yaitu seramai 3 orang, telah dipilih mewakili negeri Sabah ke pertandingan silat di peringkat bangsa. Tanpa
penerapan kurikulum SK Kampung Bia. Saya berada di sekolah ini baru dalam 2 tahun dan melaksanakan tugasan dalam kurikulum. Dan sepanjang masa tugas dalam kurikulum ini, perkara pertama yang saya ingin nyatakan sini bahawa saya berbangga kerana sekolah telah dapat melaksanakan semua program itu dengan cemerlang, dan salah satu ialah kelab kebudayaan. Saya menyatakan kelab kebudayaan ini sebab kelab yang baru kita tubuhkan di sekolah. Bila saya datang ke sekolah ini dan saya melihat sesuai dengan situasi kampung yang pelbagai kaum, dan kebetulan pula di sekolah ini saya melihat ada guru-guru yang mempunyai kepakaran dalam bidang tarian dan juga berhubung dengan kebudayaan. Maka itu saya gunakan kepakaran-kepakaran tersebut untuk menunjukkan satu pasukan, satu kumpulan kebudayaan, iaitu tarian. Dan kita telah mengambil satu inovasi di mana kita menamakan kumpulan ini sebagai kumpulan yang kita kenali sebagai Sumingkai Tumbulan. Dan ini unik kerana kita mengambil perkataan bahasa tempatan yang bermakna Sumingkai Tumbulan ini ialah salah satu kita mendidik pelajar-pelajar yang akan baru berkembang menjadi seorang yang mempunyai berbagai kemahiran. Dan dalam keseluruhan kebudayaan ini, kita mengucapkan terima kasih kepada seorang bekas guru di sini, iaitu Encik James Mansang, yang banyak mendorong kita untuk melaksanakan kumpulan ini sebagai kumpulan yang mempunyai identitinya sendiri. Sumingkai itu mulanya itu adalah apa ni, idea yang saya dapatlah bagi pada masa itu sebab kami diarah oleh Cikgu Francis Andin, okay, untuk memberi apa ni, nama kumpulan tarian kebudayaan SK Kampung Bia pada masa itu. Jadi bila kita tengok penari-penari semua dari suku kaum Murut, tarian pun oleh yang dilatih oleh Cikgu Rozi, jadi dia kata kita ambil nama Murut lah, bagus. Jadi kami bincang, jadi saya dapat idea kata oleh sebab anak-anak ini baru dilatih dan mereka akan membesar, dari kecil membesar kita latih mereka supaya suatu masa nanti menjadi penari yang berbakat. Jadi saya bagi nama, saya kata Sumingkai itu mulai. Jadi Cikgu Tadias pun dia kata, Sumingkai itu mulai itu bagus, itu idea yang bagus. Sumingkai ini artinya membesar dan berjaya pada suatu masa nanti. Itu maksud Sumingkai itu mulai itu. Jadi bila kami bagi kepada Cikgu Francis, dia kata okey, ini sesuai, bagus. Dia punya tema ini, Sumingkai itu mulai, ini memang baguslah. Jadi di sanalah, jadi nama Sumingkai itu mulai itu dapat apa ni, dapat pujian-pujian dari mana-mana sekolah apabila mereka buat sembahan. Dia kata, oh ini Sumingkai itu mulai memang bagus tarian dia. Jadi yang melatih itu ialah Cikgu Rosi lah. Si tinggallah sekarang. Jadi saya melihat dari segi penglibatan sejak klub kebudayaan ini itu bukan di sekolah, dia telah menunjukkan satu kebanggaan kepada pihak sekolah kerana dia telah dapat menunjukkan kemahiran dan potensi murid di SK Kampung Bia ini. Sebenarnya kalau digilap, dia mempunyai kepelbagaian kaum dan mempunyai minat yang begitu menarik. Dan sepanjang penglibatan kebudayaan ini, mereka telah menampah banyak kejayaan terutama di peringkat sekolah, selain jemput untuk mengadakan pertunjukan persembahan tradisional di sekolah, kemudian dijemput juga di peringkat zon, dan mereka juga mencapai kejayaan semula di peringkat pedalaman di mana mereka telah mendapat naib juara dalam festival
kebudayaan peringkat pedalaman tahun 2012 dirasmikan oleh Timbalan Kota Menteri. Dan pada masa yang sama juga kumpulan ini telah dijemput untuk membuat persembahan di majlis-majlis rasmi kerajaan, termasuk disaksikan oleh Ketua Menteri Sabah dalam satu majlis baru-baru ini. Dan satu perkara yang kita berbangga juga ialah pencapaian ini adalah hasil usaha daripada seluruh warga pendidik di Universiti Kampung Bia, terutama tahniah kepada kita punya guru itu Puan Rozi yang di Madis, itu juga kepada Cik Tadias Dasar, yaitu antara peneraju-peneraju kita punya kelab kebudayaan sehingga ke peringkat mana-mana pun. Jadi sebagai pengurus co-curriculum sekolah, tentu sekali saya juga mempunyai harapan masa depan sekolah ini lebih menonjol. Dan kalau kita lihat pada hari ini juga sekolah Kampung Bia ini telah mencapai pelbagai kejayaan, dan kita telah 3 tahun berturut-turut mencapai prestasi yang cemerlang dalam pementasan di peringkat daerah. Yang ini kita meliputi kepada kelibatan murid kita dalam bidang sukan yang telah mencapai ke peringkat kebangsaan dalam bidang permainan rugby, begitu juga perjuangan silat, di mana kita juga antara pengantar murid dan membantu pasukan Sabah untuk menjuarai kejohanan di tingkat kebangsaan. Dan hari ini juga kita akan menumpukan perhatian supaya setiap aktiviti atau kumpulan co-curriculum sekolah ini kita galakkan mempunyai identiti sendiri mengikut klub, uniform dan juga persatuan masing-masing. Ini kita bagi menggalakkan murid mencapai sasaran satu murid satu sukan, tidak kira mana dia sukan, permainan atau uniform. Jadi perkara utama kunci kejayaan kita ialah pertama ialah segi kerjasama padu di antara guru-guru, kemudian sumbangan idea di antara pihak masyarakat, ibu bapa dan juga pihak luar, dan yang ketiga ialah kekuatan yang ada pada sumber tenaga di sekolah Kampung Bia sendiri. Jadi saya sekali lagi mengucapkan tahniah dan semoga sekolah ini akan terus maju dalam arena pendidikan. Harapan kita kepada kumpulan penari semoga dimulai supaya dapat meneruskan kumpulan ini. Kita harap bukan mereka saja, jadi kalau dapat kita bagi peluang lagi mana-mana murid-murid yang berpotensi, kita latih mereka untuk ada kesinambungan kumpulan tarian semuka itu mulai ya. Jadi saya harap ya, semua guru-guru yang bertugas di SK Kampung Bia ini bertugas dengan baik, mesra dengan penduduk, sama seperti semasa saya bertugas dulu. Jadi saya betul-betul mengucapkan terima kasih kerana masih ingat, masih memerlukan saya walaupun saya sudah besar. Terima kasih. Saya adalah satu usaha Kelab Kebudayaan SK Kampung Bia, mewakili mengurusi mengangkat penyelaras kelab dan persatuan Puan Rosianto Simadis untuk menceritakan tentang pelibatan Kelab Kebudayaan SK Kampung Bia dalam beberapa aktiviti di luar. Ini saya menyatakan pengalaman yang berkaitan dengan mengurusi ataupun berlatih pada klub kebudayaan ini pada wajahnya Simpanis, di mana beliau memiliki ijazah sarjana muda seni kreatif dari Universiti Minasaba dan juga merupakan seorang yang aktif dalam klub kebudayaan, di mana beliau telah menyertai
Persembahan Kelab Kemudian Sempana Sukan Sukma di Sabah pada tahun 2002 dan juga mewakili Universiti Malaysia Sabah dalam pertandingan tarian kebudayaan antara universiti-universiti di Malaysia dan juga pernah membuat persembahan tarian Sumazau dan tarian etnik Sabah di Singapura pada tahun 2004. Kelab ini juga telah dijemput dalam membuat persembahan sempena perayaan Tadau Kamatan peringkat daerah Tenom dan kita telah mengantar kelab Semingkai itu mulai untuk membuat persembahan di sana dan juga begitu juga di dalam majlis pelancaran sidang media Keningau di mana kita telah mengadakan persembahan oleh kelab Semingkai itu mulai. Selaku penyelaras klub dan persatuan SK Kampung Biak Keningau dan merupakan guru penasihat untuk klub kebudayaan dan klub kebudayaan SK Biak lebih dikenali sebagai Sumingkai Timulai. Pengalaman saya dalam bidang kebudayaan, saya merupakan pemegang ijazah sarjana muda seni kreatif yang menutup selama 3 tahun di Universiti Malaysia Sabah. Selain daripada itu, saya juga aktif menceburkan diri dalam bidang tarian terutamanya dan sering menjadi peserta dan ataupun koreografer untuk mana-mana pertandingan, contohnya di Institut Perguruan Keningau dan sekolah-sekolah yang menjemput saya sebagai koreografer. Terdapat banyak penglibatan klub kebudayaan dalam mana-mana perayaan yang diadakan di Keningau dan diantaranya adalah Sumingkai Timulai seringkali mendapat jemputan untuk mengadakan persembahan semasa sukan FSST, semasa pesta keamatan ataupun perayaan Hari Guru di daerah Keningau. Selain daripada itu, Sumingkai Timulai juga pernah menyertai beberapa pertandingan tarian yang dianjurkan oleh Kementerian Pelajaran dan mendapat anugerah sebagai pasukan yang berdisiplin. Selain daripada itu, klub Sumingkai Timulai juga pernah dijemput sebagai pasukan suara sempena Sukan Saga yang kelima yang diadakan di Keningau pada tahun 2011. Harapan saya, klub kebudayaan akan sentiasa aktif dan kreatif ke arah kecemerlangan dari semasa ke semasa dan mencapai peringkat yang lebih tinggi berbanding ataupun setara dengan klub-klub ataupun persatuan yang ada di luar sekolah ini. Dulu di daerah Keningau ini yang pernah beberapa kali bertanding di
peringkat negeri Sabah. Pasukan choir sekolah ini telah melibatkan diri dalam pertandingan choir sekolah-sekolah rendah di peringkat Zon Pegalan dan daerah Keningau sejak 6 tahun yang lepas. Saya sebagai jurulatih tuan choir SK Kampung Bia, saya sudah berkecimpung dalam bidang ini selama 3 tahun. Sebab kumpulan choir ini baru saya ditemukan 3 tahun yang lepas untuk mengikuti pertandingan peringkat Zon dan juga daerah. Jadi untuk kumpulan SK Kampung Bia ini, saya dan beberapa orang pun telah melatih mereka sejak 3 tahun yang lalu. Tahun 2008, pasukan kuaya sekolah ini telah mendapat johan ataupun telah mendapat tempat pertama di peringkat pertandingan kuaya sekolah rendah Zon Pegalan, dan saya kira ini merupakan pencapaian yang terbaik setakat ini. Dan pada tahun-tahun yang seterusnya pula, pasukan kami hanya berjaya merangkul naik johan saja. Jadi harapan saya pula pada masa akan datang agar pasukan kuaya sekolah kami ini akan berjaya melangkah lebih jauh lagi, yaitu memenangi peringkat pertandingan pada peringkat daerah, seterusnya ke peringkat negeri Sabah, memenangi pula pertandingan kuaya bagi sekolah-sekolah di negeri Sabah dan mewakili negeri Sabah ke peringkat kebangsaan. Saya mohon soal Muhtar, guru pembimbing bagi persatuan klub persatuan Kompang SK Kampung Bia. Oke, saya pengalaman saya bermain Kompang sejak berada di sekolah menengah dan bermain bersama dengan beliau di kampung. Kemudian kemudian terlibat dalam acara-acara majelis di kerajaan sebagai protokol. Jadi penglibatan pertama kali pada tahun 2012 SK Kampung Bia telah menyertai pertandingan Kompang peringkat daerah Keningau. Sejak penubuhan sekolah SK Kampung Bia, kita tidak pernah ada permainan Kompang dan tidak pernah ada penyertaan untuk peringkat sekolah. Dan syukur alhamdulillah kita telah mendapat tempat yang kedua, pertama kali penyertaan. Jadi saya kira dia sebagai satu pengalaman manis kepada saya dan kepada murid-murid yang telah menyertai. Dan harapan saya pemain Kompang ini akan berterusan. Lagi Kementerian Pendidikan Malaysia terus mengambil berat tentang pemain Kompang di sekolah-sekolah. Dan Kompang merupakan salah satu permainan tradisional yang tidak akan pupus di dalam zaman jika penglibatan kita terhadap permainan Kompang berterusan mewarisi kepada generasi-generasi yang akan datang. Jadi orang kata ramai orang pandai main Kompang, ramai orang pandai suruh Kompang, tapi tidak ramai orang pandai main Kompang. Oke, jadi itu saja, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saya Cikgu Jehan bin Muhammad Osman selaku guru penasihat Persatuan Seni Silat SK Kampung Bia di Kota Kinabalu bersama dengan seluruh jurulatih Pusaka Sabah. Dari segi penglibatan, sehingga kini saya masih lagi terlibat secara tidak langsung dalam pentadbiran Persatuan Seni Silat Gerak Kilat daerah Keningau sebagai jurulatih. Dan bila kita sebut dalam konteks SK Kampung Bia, alhamdulillah setelah 2 tahun SK Kampung Bia peringkat sekolah, pada tahun lepas, tahun 2012, SK Kampung Bia telah menjuarai peringkat negeri Sabah yang diadakan di Sandakan bagi kategori seni tari putra. Tempur
tangan kosong putra. Disebabkan itu kedua-dua kategori ini telah layak membawa pelajar-pelajar SK Kampung Bia untuk menyertai pertandingan seni silat peringkat kebangsaan yang diadakan di Perlis pada tahun lepas. Peserta seni silat bagi kategori tunggal tempur putra telah mendapat tempat keempat pada pertandingan seni silat kebangsaan tahun lepas. Pada saya itu merupakan satu pencapaian yang agak mengagumkan, kerana penglibatan yang di peringkat awal memang kita tidak meletakkan kepercayaan yang tinggi di kalangan murid-murid kita sendiri, tetapi berkat daripada sokongan ibu bapa, berkat daripada sokongan para pentadbir dan juga semua guru-guru staf SK Kampung Bia, maka kita telah mencapai target untuk merebut tempat peringkat yang lebih tinggi, yaitu kebangsaan. Saya mengharapkan persatuan seni silat di bawah Kelab Kebudayaan dan Kesenian SK Kampung Bia ini terus mendapat kecemerlangan, mempertahankan kejuaraan pada tahun ini 2013, yang mana apa yang saya lihat masih ramai lagi murid-murid kita yang mempunyai asas dan kebolehan dalam bidang seni silat. Akhir kata dari saya mengharapkan agar persatuan seni silat ini terus kekal sebagai sebuah persatuan yang boleh mencipta nama untuk mengharumkan nama SK Kampung Bia, khususnya daerah Keningau, di persada peringkat yang lebih tinggi lagi. Sekian. Harapan saya selaku lulusan sekolah ini, mengharapkan agar persatuan-persatuan kuliah ini dapat diaktifkan, dan mengharapkan kepada semua guru-guru yang terlibat agar dapat bekerjasama demi menjayakan segala aktiviti yang telah, sedang dan akan dijalankan oleh pihak sekolah maupun di pihak kebatan dan juga negeri. Jadi harapan saya juga agar kebudayaan ini dapat melahirkan murid-murid yang cemerlang, di samping memberikan kebudayaan kita ini tidak ditanam jalan. Jadi saya ingat saja, sekian dari terima kasih.